guys, welcome to vlog. Para ano kami na? Lollipop. Nabaan ay mga ano guys? Challenge and lollipop. Yay. Let's go. 1, 2, 3. Here we go. Oh, wala pa ganit. Ayun na, dili mo na. Stop. Okay, okay na guys. Go. 1, 2, 3, go. What am I doing? Mainong tubig kayo sa lakis. Bawal. Pwede ka, magay ka. Guys, Toothbrush. Oh,
Ini okay, kemah huruf ya, hey? Saya uras, guys. Iya, iya kemah. Aku amat. Hmm, kaya. Kau jauh. Ini di punya aku, kalau bisa aku. Jangan jatuh semua. Nih nak untuk kesan gitu. Kesan itu saya kesan. Roti apa? Tak aku lagi. Tak aku. Kesan juga. Tak aku okey nak kesan. Ada. Bila ah, wah. Excuse me, guys. Aku usia. Ya, guys. Aku dah berjub-jub langkong. Bye, guys. Apa yang baru? Aku, guys. Sebab apa ni? Aku dah, guys. Aku unang.